Aturan urusan mesyuarat dan usul-usul, rang undang-undang hak milik strata pindaan 2016 menyambung semula. Peraturan mesyuarat. Ya, pokok senda peraturan mesyuarat. Terima kasih, Datuk Yang di-Pertua. Saya menerima surat pada pagi ini daripada Setiausaha Dewan di mana yang peraturan mesyuarat berapa yang 23-1-C di mana yang di-Pertua telah mengarahkan untuk menolak satu soalan saya kepada Menteri Kewangan yang meminta mengikut laporan PAC. Soalan ini telah mengesahkan bahawa sukuk IMTM bernilai 5 bilion telah disalahguna oleh pihak pengurusan 1MDB dan Petro Saudi. Apakah langkah-langkah preventif atau punishment yang telah dilakukan oleh Suruhanjaya Security sebagai custodian sukuk tersebut? B. Sukuk tersebut telah melanggar akta perusahaan di mana semua perusahaan harus mendapat persetujuan pemegang saham. Dalam PAC report telah mengidentifikasikan bahawa Perdana Menteri telah bertindak di luar bidang kuasa beliau dengan menyuruh CEO iaitu Syahrul Helmi untuk mengendahkan arahan pemegang saham. Ini adalah pecah amanah. Adakah, soalan saya, Menteri Kewangan membuat laporan kepada pihak polis dan peguam negara dan apakah tindakan ke atas kesalahan ini? Jadi, penolakan saya ini atas alasan kononnya ini merupakan sangkaan dan tuhmahan. Saya ingin sebut kepada Datuk Yang Pertua, saya bukan ada sangkaan ataupun tuhmahan. Soalan saya berasaskan kepada laporan PAC. Jadi kalau Yang di-Pertua mengatakan bahawa ini merupakan satu sangkaan dan tuhmahan seperti mana yang disyaratkan dalam soalan, ini bermakna bahawa Yang di-Pertua Dewan juga mempunyai menganggap bahawa laporan PAC itu satu sangkaan dan tuhmahan yang tidak berasas. Ya, ya, dan ini bermakna bahawa kita kena lempak bang buku PAC itu. Cukup Yang Mohamad, saya dah faham Yang Mohamad. Ya. Yang Mohamad pun saya nak mintalah penjelasan apa ya. yang munasabah soalan saya tidak ada sangkaan dan tuhmahan kepada Perdana Menteri. Saya hanya minta penjelasan. Yang Mohamad, sepatutnya Menteri Kewangan harus menjawab. Ya. Terima kasih Yang Mohamad Pokok Sena. Yang Mohamad Pokok Sena pun dah bagi tahu bahawa Yang Mohamad Pokok Sena telah menerima jawapan daripada pejabat Yang Mohamad Tan Sri Speaker dan telah menyatakan bahawa sebab-sebab penolakan. Dan sebagaimana yang kita tahu bahawa keputusan Yang Mohamad Speaker adalah mutamad. Cukuplah Yang Mohamad. Mutamad bermakna bahawa Speaker setuju laporan PAC adalah satu sangkaan dan tuhmahan. Yang Mohamad, Yang Mohamad kena rujuk pada Tan Sri Speaker Yang Mohamad. Tidak boleh membuat andaian begitu Yang Mohamad. Itu saya sebut bahawa. Terima kasih Yang Mohamad. Sila. Satu lagi peraturan mesyuarat. Yang Mohamad, Yang Mohamad nak balik awal Yang Mohamad. Tak. Satu lagi peraturan mesyuarat. Kaitan 27-3. Saya telah mengemukakan satu usul di bawah perkara peraturan mesyuarat 27-3 bagi merujuk Yang Berhormat rompin kepada jawatan kuasa hak dan kebebasan dewan yang di atas mengambil maklum bahawa telah mengubahkan laporan jawatan kuasa PAC tanpa persetujuan PAC. Dua kali saya hantar usul tersebut, satu pada 11 hari bulan dan kemudian disusuli pada 17 ataupun 18 hari bulan. Jadi sehingga sekarang saya belum mendapat apa-apa penjelasan sama ada usul saya tidak cukup syarat dan sebagainya. Jadi saya minta kenapa pada usul ini tidak boleh dikemukakan kepada Dewan dan kenapa, isunya kenapa tidak ada penjelasan kepada saya usul itu diterima ataupun ditolak ataupun apa. Ya, terima kasih Yang Mohamad Pakuk Sena. Dan dalam pengetahuan saya, Yang Berhormat Tan Sri Speaker sedang meneliti sehalus-halusnya. Ya, Yang Mohamad, sila sabar, Yang Mohamad. Nanti, ya, Yang Mohamad, Yang Mohamad, Yang Mohamad, Yang Mohamad, pokok senda. Betul, dah, hari akhir sidang. Jadi, takkan saya nak kena tunggu. Yang Mohamad, hari akhir sidang bukannya bermakna kita hari terakhir persidangan kita, Yang Mohamad. Ya. Ada lagi persidangan akan datang dalam mesyuarat yang ketiga. Kecuali kalau Tan Sri Speaker boleh panggil satu sidang khas untuk saya bawa usul ini. Terima kasih, Yang Mohamad. Sila, SU. Aturan usaha mesyuarat dan usul